Adil mengawal aku Kashmir. Satukan tipis aku. Daud Su. Farhan. Antar ke atas mencari Sapi Sali. Sapi lepas peluang cantik. Sebelum ini, kalau tadi Khairil merupakan peristiwa di Singapura, Sapi Sali merupakan kad merah dan dia menjadikan gol cantik antara jauh yang dilakukan oleh Farhan. 10 daripadanya juara. Termasuk gol bersama antara cantik Sapi Sali. Sapi Sali potong. Kurang semangat kesukanan di kalangan pemain Selangor jelas mengecewakan Polis. Berpunca daripada lontaran ke dalam hasil bola yang dibuang sendiri pemain Polis, Selangor mencuri kesempatan menyamakan kedudukan. Sejak itu, rentak Polis mula merudum. Muhammad Safi Muhammad Sali pantas menyambar untuk gol kedua peribadi. Ini disusuli dengan hat-trick Muhammad Safi buat Selangor 3-1 mendahului sehingga tamat 45 minit pertama. Back by Nosharo finds Harun Mohaimin, has to check his run to wait for support. Chested into the path of Sami Sali to score. It's 1-1. Great work by Malaysia in getting the goal. It's the third goal for Sami Sali. Sita, lovely ball into Safi, and Safi has scored. A terrific goal. That is sharp shooting from the Malaysia international. Indra Putra taking a deflection. Safi. Oh, get in there. Safi Sali has scored a terrific goal. Look at the athleticism. Any league, anywhere in the world, that's top class. Dapat berhentiha. Semula Hardy dan cantik diberikan di sini kepada Sapi Sali mencari ruang. Sapi hantar ke tengah. Oh, dia cuba sendiri. Akhirnya berjaya menjadikan gol. Skill yang menarik ditunjukkan oleh Sapi Sali. Walaupun dua atau tiga pemain Malaysia bersedia menanti di tengah, Sapi terus mara dan akhirnya berjaya mengelirukan penjaga gol untuk jaringan kedua Malaysia, Sapi Sali. Put the goalkeeper under pressure. And this time the goal has been turned in. And it's Sapi Sali. The substitution has worked and the relief is palpable. Not only amongst the players, but in the commentary box. Well, it certainly is. And I can tell a million people heaving a sigh of relief. Not the best of deliveries, but how about that for improvisation? Pasdeta, yang sumbangan yang pertama tadi, mengeluarkan bola dari kawasan bahaya. Sapi Sali, surat yang sukar, dapat menewaskan Helmet Aliza. Ah, ada sebenarnya penyokong-penyokong pasukan Selangor di stadium ini. Kalau tadinya mereka senyap saja, Sapi Sali dalam kedudukan yang sukar, satu tening yang baik, Lan. Yep. Kerana dia dapat melepaskan rembatan ketika dia berpusing pada posisi yang sukar.